Berhentilah lagi dalam petak kuning. Kan? Dah kena marah? Itulah yang berlaku di dalam video ini apabila seorang wanita dilihat gagal mengawal emosinya. Kejadian berlaku ketika wanita ini mahu keluar daripada sempang namun terhalang dengan kenderaan yang berhenti di tengah-tengah petak. Kemarahannya bertambah memuncak apabila sebuah kereta potong wajah dilihat seolah-olah tidak mahu memberikan laluan ketika wanita ini berada di hadapannya.